Okay guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ni kita nak tukar plan lain sikit. Sebab tertentu. So, kita buat office kita letak dekat bilik lah yang lebih tak boleh tunjuk sangat. Okay, kita buat office letak kat rumah lah senang sikit. Lagipun kadang-kadang 2-3 pagi pun sampai 3-4 pagi pun tengah online lagi kan. Tengah edit video ke apa. So, kita pindahkan balik. Mat bawa naik daripada kat bawah kat kedai tadi. Kita pindah semua barang-barang, set komputer apa benda lah semua ni, drone ke semua kita letak dekat sini lah. Sebab yelah macam tak rasa tak apa-apa nak ok lah, macam tak kena eh, sebab sayang barang-barang ni. So agak tak apalah, yang bawah tu kita buat tempat nak buka-buka sebarang ke apa ke. So kita buat kat sini macam kita buat office kat sini lah. Sebab kadang 3-4 pagi online. Lepas tu 3-4 pagi pun buat video, edit video lagi kan. Dekat sini lagi better, lagi selamat sikit kot kan. Sebab dah rumah. Tu je kot. Nah, nanti dah siap setup baru, nanti aku share dengan korang video, ok. Kursi pun kita dah bawa dah. Okay, ni kursi. Ni pun dari Pilah kat balik KL. Sama lah kan ni. Thank you for watching. Jangan lupa like, comment dan subscribe video ini. Okay, bye bye. Lagi sekali tutup. Kau nampak tak? Tadi bawa komputer, set komputer semualah, kerusi apa semua bawa naik dari bawah kedai tu. Dia buat kedai tu kan, nak naik, buat naik. So macam tak apa-apa nak okey lah tempat ni kan. Macam tak tahu lah, sebab kadang-kadang kerja luar, hantar barang jauh-jauh. Sebab kedai pun tak ada orang. Memang kedai tu ada lock semua, kunci rasa. Tak apalah kot. So kita letak dekat dalam rumah lah, lagi better lah. Sebab lagi selamat sikit lah. Macam tu lah. So kita buat office dekat rumah. Kalau bungkus-bungkus barang kita kat bawah. Kalau korang nak barang, baru kita turun bawah macam tu.